Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azin Nawawi daripada Global UTHM. So, kali ini saya akan ceritakan tentang pemilihan platform untuk e-pembelajaran. Pertama sekali saya nak minta maaf sebab bila saya convert saya punya nota daripada PowerPoint ke PDF, dia punya J ni hilang. Ni semua J hilang. Jadi kalau nampak titik maknanya J lah tu. Okay. So, minta maaf sekali lagi. Okay. Okay, jom. Okay, so platform. So, kita akan cerita platform apa yang sesuai. Okay, dan benda yang elok dibincangkan lah, nak guna platform apa. Okay, apa platform yang bagus dan sebagainya. Okay, so macam yang saya cakap yang lecture yang sebelum ni. So, saya akan kata bila blended learning. Ingat tak, bila blended learning. Blended learning ataupun pembelajaran teradun ada 1, 7, 3, 2 kan. Itu yang formula dia lah. Dan yang 1, 7, 3, 2 ni adalah 30%. Yang ni adalah minimum. Okay. So maksimum dia boleh pergi adalah 78%. Kalau dalam 14 minggu tu, 14 minggu, 10 minggu boleh online. Nah, kau nampak? Oh, banyak. Okay, jadi 4 minggu yang kau orang kena face to face. Okay. So 10 minggu kelas online, betul. So 4 minggu kelas bersemuka. So nak guna platform apa ya? So, bila kita 10 minggu online tu macam orang kata korang dah pergi full spec lah tu. Kata yang paling apa? Maksimum boleh pergi. Jadi elok pilih platform yang sesuai dan yang selesa lah. Okay, yang nak korang membebankan. Okay. So kata kunci, keyword dia bila nak pilih platform adalah keselesaan. Okay. Korang selesa. Macam saya di Global, saya sangat menghormati anda semua sebagai pensyarah. Sebab anda adalah subjek matter expert. Kira kau ni expert lah dalam kau punya bidang. Dan bidang korang, selain pada ngajar face to face, kita perlukan juga bidang korang untuk disebarkan secara online. Okay. Dan kita nak korang sebarkan bidang korang secara online dengan perasaan yang orang kata perasaan yang excited ataupun willing ataupun kau rasa tak terasa berat. Okay, excited. Okay, willing. Okay, perasaan yang tak terasa berat lah. Kira bukan membebankan. Okay, rasa semangat, rasa motivate untuk share to the world. Okay, so bila kau ada this feeling, this is very good. Okay, maknanya orang kata okay, nice. So kita di jalan yang betul. Jadi untuk platform, kalau tanya pendapat saya yang marahan dan sangat cetek ilmunya, saya akan minta anda pilih platform yang anda rasa selesa untuk guna. Okay, sebab di UTHM kita ada banyak platform. Kita ada Otter, kita ada Google Classroom, kita ada Microsoft Teams, kita ada Edmodo, ada Schoology. Okay, so banyak lah. Dan lepas ni kita ada Moodle. So tak ada masalah pun pada saya, banyak platform. Dan ada platform yang korang suka, ada yang tak suka. Jadi sebenarnya macam saya katalah, korang as the subject matter expert. So kita manusia, kita suka benda lain-lain. Jadi guna yang korang rasa selesa nak guna. Guna yang kau rasa selesa dan kerja korang lah. So yang kedua, cara kerja. Cara kerja ni menentukan pilihan platform. Okay, cara kerja. Contoh kawan-kawan saya yang banyak depan komputer, dia orang suka Otter. Sebab Otter best tau. Sebab dia sangat advance. Dia boleh buat macam-macam. Okay. Otter sangat advance. Okay, advance. Sebab macam-macam dia boleh buat. Okay, programmer, dia punya developer, macam-macam coding dia taruh. So dia capable. Otter is very capable dan dia adalah fully compatible dengan kita punya TCIS. Baiklah. Okay. Tapi bila orang macam saya adalah mobile person. Saya kena gerak sana kemari. Duduk di depan laptop tu adalah satu kemewahan bagi saya. So saya tak ada masa duduk depan laptop pun. Jadi bila macam gini, saya tak sesuai guna Otter. Saya kurang selesa. Tapi apa saya selesa adalah Google Classroom. Okay, sebab Google Classroom dia ada apps yang boleh kira okey lah, okay, acceptable, dan dia ada web apps ataupun ni lah website. Okay.
So saya dulu saya mengakulah walaupun saya orang global, saya guna Google Classroom sebab sangat fit, sangat sesuai dengan saya punya cara kerja. Okey, banyak bergerak ke sana kemari. Okey. So saya duduk di Pagur dan saya juga kena jaga office baik kerja dan ke sana kemari, jadi saya susah nak duduk setempat lah. Okey. So saya guna Google Classroom. So korang ikut korang. Yang penting korang sanggup nak buat e-learning dan korang rasa seronok lah nak mengajar secara online. Okey. Jadi saya harap benda ni tak ada memberi sedikit rasa lega lah kot pada anda semua. Okey. Dan lagi satu nak bagi tahu, kecanggihan suatu sistem, kalau canggih macam mana pun, tidak menjamin objektif pembelajaran tercapai. Okay. Walau kadang canggih pun, gempak gila Google tu pun, okay, dia tak menjamin korang punya PLO, program learning outcome atau course learning outcome CLO tu tercapai. Jadi last kita kena kreatif lah untuk buat online. Okay. Jangan bergantung kepada tools yang canggih je tapi tak kerti guna. Okay. Baik kita guna apa yang kita tahu, guna apa kita selesa untuk capai kita punya objektif. Okay, contoh kalau student dia kena belajar design, dia kena ada setengah-setengah critical punya part, dia kena master kan. Jadi kena fikirlah kalau online macam mana nak guna untuk dia master. Okay, macam itulah. Okay, so nampak kan? Kena kreatif dan kena selesa lah bila mengajar. Okay, dan setelah akademik pun sibuk, kita nak kena buat banyak benda lah, publication lah, itulah ini. Jadi saya tak sukalah bila kerja mengajar online ni akan menambah beban pada anda semua lah. Okay. Jadi yalah, happy teaching guys, happy teaching. Okay, so saya sangat setuju e-learning should amplify your teaching or your voice to the world. Okay. And to make this thing happen, you should be comfortable with yourself, with your working area, with your job. You don't feel a burden to use e-learning because sometimes people afraid to do so. Okay, and educators should not avoid e-learning. Janganlah, okay. Janganlah takut, gunalah apa yang sesuai sebab benda tu sangat berfaedah. Kalau rasa takut, tak selesa, bagi tahu kita akan cubalah. Kita akan cubalah cater apa, okay. Should not avoid, okay. Please not avoid. And they should use it to the max. Sebab ni memang best, okay. Use it to the max, okay. Guna dia punya benefit, okay. Korang akan jadi bukan glamour tau. Korang akan bigger scale of knowledge delivery. Bigger scale. So profile pun akan bertambah baik. Okay. So orang kata selain pada buat research, sebenarnya teaching adalah one of the good way lah to build your profile. Okay. Okay. So the thing is, macam Dato' NC kata, yang penting bila universiti kita tutup, macam time PKP itu, sesi pembelajaran perlu berjalan seperti biasa. So macam mana kita nak buat? Okay. Kalau time sebelum PKP tu masa kami tengah bagi tahu buat blended, kita boleh, korang boleh buat ngelak-ngelak sebab yalah tak buat pun tak apa. Tapi bila time PKP, semua kena. Okay. Kami macam terkejut jugalah bila keadaan jadi macam tu. Tapi bila dah kena buat, okay, apa kita nak buat supaya kita punya student dapat master all the critical stuff. Okay, student kita pelajar dapat kuasai elemen penting dalam setiap subjek. Penting. So kat sini lah kena kreatif. Gunalah WhatsApp ke Telegram ke message ke, kau buat kartun ke. Yang ni. Sebenarnya quite interesting jugalah bila kena kreatif ni pada saya lah. Okay. Saya punya bidang ni pun. Okay. So itulah maksudnya. Guna apa-apa yang ada yang kita ada. Guna apa-apa yang kau selesa. Yang penting kita capai. Yang penting pembelajaran ni kawan-kawan. Pembelajaran ni terjadi walaupun pintu tertutup rapat. Okay. Macam tu. Okay. So, untuk buat video e-learning, tak perlu jadi perfectionist. Okay. Tak perlu nak best je. Tak perlu nak kejar view ke, nak buat video gempak ke, TikTok. Tak perlu. Okay. Tak perlu jadi perfectionist. Korang buatlah apa dulu.
So kalau buat video yang gebak sangat pun, dia akan ambil masa lama. Okay, video. If the video is too good, guys. If the video too good, okay, maknanya editing dia tu semua lama ataupun dia punya planning. Okay, so masa. Dia punya T tu tinggi. Okay, dia nak buat planning lama, dia punya editing lama. Tapi tu baru satu video. Tapi bila korang, bila time PKP, time online learning, kita nak kena cover banyak topik. Jadi kena buat banyak video. Jadi sebenarnya tak berapa bagus lah jadi perfectionist. Kita akan cepat letih lah. Okay, cepat letih. Saya dah buat dalam 100 lebih video. Dan pada saya, video ni kalau nak buat, nak kena ada masa banyak lah. Okay, so kita tak ada masa banyak. Okay, so just jalan dulu. Yang penting buat dulu. Okay, jalan dulu. Lepas tu kita upgrade along the way. Okay, we upgrade lah slow-slow. Okay, slow-slow. Okay, belajar slow-slow. Kita perfectkan skill kita untuk develop content slow-slow. Lama-lama kita akan okay lah. So yang penting buat. Okay, jangan risau, jangan takut. So teruskan perjuangan dan belajarlah cara online. Okay, sangat rugilah kalau tak dapat master skill online ni, sebab sekarang memang orang kata dah penting sangat lah, orang kata dah jadi macam keperluan. Okay, bukan kehendak lagi. Okay, okay, itulah maksudnya. Okay, so tools dan platform yang biasa kita dengar lah. Okay, first kali yang kita panggil yang Otter atau Google Classroom tu, kita nama dia Learning Management System. Okay, Learning Management System ataupun LMS. Okay, so ni lah, ni maksudnya tempatnya kita nak letak nota, nak tanya soalan, kita nak letak student hantar tugasan, hantar report. So kita ada banyak. UTSM, the main player is Otter. Dan kita ada Google Classroom, sebab kita dah beli Google for Education. Edmodo dah lama ada, kita ada Teams, kita pun dah beli Teams, okay. Yang OneDrive sebagainya. So kita banyak, so guna yang mana selesa lah. Kalau kami nak suruh anda guna Otter, diwajibkan, pada saya kurang adil lah untuk semua orang. So, macam saya kata, platform ni dia kena ikut kesesuaian cara kerja seseorang individu lah. Bukan semua orang boleh guna Otter sesuai, bukan semua orang boleh guna Google Classroom dan sebagainya lah. Okay. Okay, so anda bebas gunakan yang mana anda selesa. Okay, yang penting korang sanggup mengajar, dah cukup baik. Okay. Dan bila, okay, kalau guna Otter, yang bestnya dia automatic lah. Dia auto tarik data untuk data kementerian lah, tarik data untuk blended learning. Okay, jadi kita tak perlu minta data dari korang lagi. Tak tu yang mesti kalau boleh nak korang guna Otter. Tapi kalau guna yang lain, korang kena buat pengesahan. Bila data kita minta lah, kita akan minta data. Okay, data yang 1732 tu kita akan minta dalam bentuk questionnaire. So bila kita minta, bagilah, jawablah. Okay, tak susah pun kan, benda Google Form je kan. Okay, so guna yang kau nak dan tolonglah bagi data. So kita win-win situation lah. So bila korang dah buat blended, glamour apa, bukannya tu. Okay, blended tu banyak beri kita flexibility. Okay, so yalah. Okay, dan untuk sharing video, biasanya YouTube lah. Okay, YouTube. Janganlah kita rekod video, lepas tu share kat WhatsApp sebesar-besar tu. Saiz, kesian kat budak yang nak download lah. So, bukan semua orang ada data internet macam kita. So, baik you share kat YouTube. YouTube ni bestnya kalau internet slow, dia punya quality dia akan turun. Tapi still video tu boleh tengok lah. Okay, dia tengok dia punya speed. Okay, speed punya, internet punya speed. Okay. Boleh juga try Vimeo. Saya tak nak try dengan Dailymotion. Okay, ni saya tak adalah. Biasa orang target YouTube lah. Okay. Dan YouTube ni yang bestnya, kita boleh apply untuk LMPT. Dia jatuh dekat bahagian penerbitan. Yang ni kerja kami lah. Kalau korang hantar, kerja kami lah untuk verify. Tapi minta maaf, kami memang slow lah. Sebab banyak betul video. Sekarang ada 800, 700 lebih 800. Jadi kita akan cuba verify sebelum hujung tahun. Tu kami janji lah. Okay. So selain daripada tu, kena ada juga platform untuk korang interact atau communicate, iaitu macam WhatsApp, okay, macam Telegram, okay. Yang ni penting lah. So bila kita ada post assignment atau tugasan dekat kita punya LMS, notify jugalah dekat WhatsApp dan Telegram. Bila budak-budak ni kadang kita tak faham dia punya, yelah, apa yang dia orang punya fokus pergi ke mana kan. Kadang dia tak perasan benda tu. Email pun kita tak baca, dia pun tak baca. Gitulah.
So, dan apa-apa benda yang kita dah uruskan dekat sepanjang e-learning untuk PKP, kita simpan dekat cloud. Okay, cloud ni penting tau. Okay, jangan tak gunalah cloud. Dua-dua ni UTS yang ada. Yang satu unlimited, satu lagi 16 tera macam tu lah. So, rugilah kalau tak guna. Okay. So, install kat cloud. Apa yang dah tak ada, apa-apa yang budak hantar, semua install kat cloud. Jangan tak install. Rugilah. Okay, rugi. Okay. Jadi untuk yang suka nak mengajar guna komputer ataupun nak buat video lecture, nak tanda, jadi kami memang recommend korang beli ni. Digital Writing Pad. Kat Shopee ada. Shopee Bersepah. Ada jenama Huion lah dan sebagainya. So yang ni bagus lah untuk marking. So fleksibel lah, lebih fleksibel. Okay. Untuk conteng PDF, orang kata kalau PDF dia punya annotate. Annotate. Okay. So this one. So harga ni dia banyak range. Lot of range. Macam ada harga 90 lebih. Ada harga 100 lebih. Ada 130 lebih. So banyak tu lah. Okay. Tu kalau suka tanda guna komputer. Macam setengah macam saya, kita orang suka guna mobile, guna phone ataupun tab. Yang ni adalah guna stylus. Beli stylus untuk stylus untuk kau punya telefon ataupun tab. Stylus ni banyak kategori. Kalau yang bawah 100, kalau yang bawah RM100 pun dah ada yang elok lah. Okay, bawah 100. Saya dah kembali balik lah. Ada kawan saya tunjuk. Okay. Stylus is very good. Macam saya pun saya biasa guna. Saya guna Galaxy Note. So stylus semua ada. Saya duk buat kerja guna telefon je lah. Okay, rakam video dan sebagainya. Okay. So ikut preference lah. Ada orang suka guna telefon untuk buat kerja online teaching. So belilah stylus. Kalau tak ada stylus, kalau yang guna komputer, belilah digital writing pad. So this one is a very good investment. Investment yang baik. Okay. Serius untuk during PKP. Tak rugilah beli. Okey, nampaknya itu saja untuk yang topik yang kali ini. Jadi kita akan jumpa lagi di topik lain. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.